Empat warga Finland ditahan pihak berkuasa Langkawi dipercayai menyebarkan risalah kitab Bible berbentuk pen sekitar pantai Chenang semalam. Kesemua suspek masing-masing dua lelaki dan dua wanita berusia antara 27 hingga 60 tahun ditahan di sebuah bilik di Ombak Villa. Ketua Polis Daerah Superintendent Muhammad Iqbal Ibrahim ketika mengesahkan mengenai penahanan berkenaan hasil pemeriksaan 47 batang pen bertulisan petikan kitab Bible dan 336 naskah buku kecil berbahasa Vietnam dirampas. Suspek tiba di Langkawi 18 November lepas disyaki telah menyebarkan risalah berkenaan kepada kakitangan premis dan peniaga sekitar Pantai Chenang. Tindakan mereka boleh mengakibatkan suasana tidak harmoni, perpecahan atau permusuhan selain tidak menjaga sensitiviti umat Islam di Langkawi. Keempat-empat suspek kini ditahan mengikut Seksyen 298A Kanun Keseksaan.